Ya, strike pertama hari ni. Jaga-jaga. Okay lah, sorry lah tak ada intro, tunjuk muka apa semua. Sebab gelap kan. Dia saiz idaman tu. Allah, tak tidur diam. Aku tak kata tentang apa. Okay. Ramai lagi player. Ada Lam, Milin, Apit, Najib. Lagi seorang siapa dik? Apa Apit? Budin. Okey. Sekarang ni tempat tak boleh beritahu lah kat mana. Tempat tak boleh beritahu. Tempat kita jang. PNC. PNC. Puak Angkas. Tak maaf lah kalau view gelap sikit. Kita try dulu cakap umpan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Terus kita salin. Okey. Patutnya kat situ je. Okey. Tu lampu jangan tunjuk air sangat. Try lah. Sangkut lah pulak. Aduh. Ha. Habis terus umpan. Ni umpan yang kedua. Hai, jom kita try ke. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada kenal lagi ni. Tak ada lak ah. Okey, kita try lagi. Situ. Okey, tak kena lagi ni. Sangkut tu. Cing. Kerapu pertama saya. Alhamdulillah. Jang, pinjam. Alhamdulillah geng. Kerapu. Buntal lah pula. Aduh, cendik. Memang cendik. Masih. Okay, jom kita cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Angkutlah tu. Lari masuk batu kot. Allah mak. Locot. Allah mak. Lucut lagi. Lucut. Buntal lah. Kebuntalan. Anda tu. Ini 2 kilo tak lari wek aku. Bagilah ibu tu. Okey. Buntal lagi. Oh, sangkut tu.
Mak. Ayuh. Alam ni. Aha. Itu dah kau lagi. Tak ada ke yang elok-elok sikit? Good size, good size, good size. Aduh. Tak nampak lah. Nampak? Mana tu ikan tu? Aku mana tu? Oh lawak. Good size bhai. Oh double strike boy. Double strike lam. Api. Oh terbaik. Mantap. Ui ya Allah. Wih, wih, apa ni? Wow. Oh. Alhamdulillah. Good size idaman. Alhamdulillah geng. Size idaman. Oh. Oh. Ini lepas laut seminggu ni. Ya Allah, rezeki. Masuk elok. Aduh, hai. Hilang terus mata kail. Macam ni lah kan main kerapu. Ikat lain. Itu lagi. Dah pendek sangat. Kena buat baru. Main depan-depan ni. Apa kan batu-batu ada. So aku minta maaf sekali lagi lah sebab view tak apa nampak kan. Tapi aku nak juga buat video. Okay, macam ni lah mancing malam. Ha? Lucut weh tadi, putus terus. Aku ralit, dia masuk batu piang. Oh. 3 ekor aku bentik. 3. Memang tepi batu lah duduk ah. Okay geng, sekarang ni kami dah pindah. Sebabkan ada faktor-faktor geng-geng pukat. So kita mulakan dengan bismillah. Kenapa? Hidup tukar rambut. Pendek lah. Cing. Siap. Elok nampak. Nampak tu. Kerapu bhai, kerapu.